Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Kami bekerja sehari-hari untuk belanja rumah sendiri. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Kami sembahyang fardu, sembahyang sunat pun ada, bukan sebarang, supaya Allah menjadi sayang. Kami bekerja hati lariang, supaya Allah menjadi sayang. Kami bekerja hati lariang. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Para pelajar yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah, pertama-tama kita terlebih dahulu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah dikurniakan kepada kita. Bagi kami, antara nikmat-nikmat tersebut adalah dengan berjayanya kami dapat mengeluarkan VCD solat yang kedua ini, setelah pada VCD solat yang pertama yang lalu, yang mana padanya telah dapat dipaparkan bagaimana tata cara ibadah solat dapat dilaksanakan dengan baik dan sempurna, yang mana bermula daripada berwudu dengan mencontohi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinggalah kepada solatnya. Mudah-mudahan VCD yang pertama yang lalu telah dapat memberikan manfaat kepada para pelajar sekalian. Pada kesempatan VCD yang kedua ini pula, kami akan memaparkan tata cara ibadah solat dalam keadaan darurat, iaitu dalam keadaan tidak sempurna, untuk memberikan gambaran kepada para pelajar sekalian betapa luasnya agama Allah ini, betapa rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas hamba-hambanya, hingga diutuskan kepada kita seorang Nabi yang sangat menyayangi umatnya. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yang artinya, tidaklah kami mengutus engkau, hai Muhammad, melainkan sebagai rahmat bagi seluruh alam. Dan antara kerahmatan pengutusan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke atas kita
yang mana baginda telah mengajarkan kepada kita umatnya betapa pentingnya ibadah solat itu, yang sama sekali tidak boleh ditinggalkan dalam apa jua keadaan sekalipun. Di dalam sebuah hadis, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Sallu qa'ima fa illam tastati' fa qa'ida fa illam tastati' wa 'ala jambik." Atau kama qala, yang artinya, solatlah kamu dalam keadaan berdiri. Kalau kamu tidak mampu, maka solatlah dalam keadaan duduk. Dan apabila duduk juga kamu tidak mampu, maka solatlah walaupun dalam keadaan berbaring sekalipun. Jadi begitulah betapa fleksibelnya agama ini ke atas kita pada hari ini, yang hidup dengan berbagai macam cabaran-cabaran penghidupan. Meskipun dalam keadaan-keadaan kita, sama ada dalam keadaan yang sangat sibuk ataupun dalam keadaan yang mana kita dalam keadaan sakit, jadi kita tidak dapat melakukan solat dalam keadaan sempurna. Solat tetap mesti dilakukan, seperti mana yang dikatakan tadi. Seandainya kata kita tidak dapat melakukannya dalam keadaan berdiri, kita dibolehkan melakukan solat dalam keadaan duduk. Bila mana solat juga kita tidak dapat melakukan dalam keadaan duduk, maka bolehlah kita lakukan dalam keadaan berbaring sekalipun. Ini semua nak memberikan gambaran kepada kita betapa luasnya agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam VCD kedua kali ini, kami akan memaparkan kepada para pelajar sekalian, bermula daripada bersuci dengan tanpa membuka alas kaki kita, iaitu dengan mengusap ke atas alas kaki kita, sama ada yang berbentuk kasut, stokin dan sebagainya. Begitu juga dalam VCD yang kedua ini akan kami ajarkan bersuci dalam keadaan tanpa mendapatkan air. Dan begitu juga tata cara solat, sama ada dalam keadaan duduk, duduk di atas lantai atau duduk di atas kursi. Contohnya seperti mereka yang sedang di dalam kenderaan, hinggalah kepada tata cara solat dalam keadaan berbaring. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menunjuk ajarkan kepada kita umatnya, yang mana dalam keadaan yang paling genting sekalipun, iaitu semasa berhadapan dengan musuh, kewajipan solat tetap juga dilakukan. Kalau dalam keadaan yang seperti itu, yang mana dalam keadaan yang paling genting, itu tak kala semasa seseorang itu berhadapan dengan musuh, solat tetap juga tidak boleh ditinggalkan. Apakan lagi dalam keadaan kita yang aman pada hari ini. Jadi sama ada sibuk ataupun sakit sekalipun, maka solat hendaklah tetap dilaksanakan dengan tata cara yang telah diajarkan kepada kita. Mudah-mudahan VCD solat yang kedua ini dapat juga memberikan manfaat kepada para pelajar sekalian. Mudah-mudahan kami doakan agar ianya dapat memberikan tunjuk ajar yang sempurna kepada kita para pelajar sekalian. Seterusnya, marilah sama-sama kita ikuti persembahan-persembahan ini. Syariat Islam telah memberikan kelonggaran atau keringanan kepada mereka yang berkesulitan untuk membuka alas kaki mereka tak kala berwudu, dengan membolehkannya berwudu tanpa mencuci kaki, dengan hanya mengusap ke atas alas kaki tersebut.
Ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dari Hummam An-Nakhai radhiyallahu anhu, katanya, yang bermaksud telah membuang air kecil Jarir bin Abdullah, kemudian beliau berwudu lalu mengusap ke atas khufnya, yang sejenis alas kakinya. Maka dikatakan kepadanya, kamu berbuat begini setelah kamu membuang air kecil? Jawabnya, ya, aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuang air kecil kemudian berwudu dengan hanya mengusap ke atas alas kakinya. Telah berkata Imam Nawawi, tokoh ulama di kalangan Imam Syafi'i, telah ijma' mereka yang berpegang kepada ijma' tentang bolehnya berwudu dengan mengusap ke atas alas kaki, sama ada dalam negeri ataupun tak kala berpergian, sama ada sebab ataupun tidak. Adapun cara mengusapnya adalah dengan mengusap di bahagian atas dan sekali sahaja. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, katanya, yang bermaksud, kalaulah agama ini berdasarkan akal semata-mata, maka sudah tentu mengusap bahagian bawah alas kaki lebih utama dari bahagian atasnya. Sesungguhnya aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengusap bahagian atas alas kakinya. Demikianlah riwayat daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Beginilah cara yang telah ditunjukkan, tata cara untuk kita mengusap ke atas alas kaki kita bagi mereka-mereka yang tidak dapat membuka alas kaki mereka, sama ada kerana sebab sakit, yang mana bila mana mencuci kaki boleh memudaratkan mereka, atau mereka-mereka yang sedang bertugas, yang mana membuka alas kaki merupakan satu kesulitan bagi mereka, ataupun bagi kaum wanita yang ingin berwudu padahal mereka berada di hadapan khalayak ramai. Maka dengan cara mengambil keringanan dan kelonggaran ini merupakan cara yang paling baik.